Baik tuan-tuan, 8.32 so kita mula dulu. Boleh macam tu? InsyaAllah. Bismillah. <coughs> bismillah, bismillah. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa muwalah amma ba'du. Terima kasih tuan-tuan. Hari ni insyaAllah kita berkumpul untuk siri tak ada berkontak. Hari ni berapa hari bulan eh? Hari ni adalah hari Isnin? Lapa, hari, hari Isnin. Lima hari bulan 7. Hari Isnin 5 hari bulan Terima kasih dekat semua yang sedang menonton. Saya pasti eh Eh, tu tak nampak. Eh, ah, pasal apa ni? Tuan-tuan terima kasih untuk semua yang sedang menonton. Ah uh. Uh, siri tadi Berkontak kita hari ni adalah siri yang kita buat setiap hari Isnin dan juga setiap hari Jumaat. Dan hari ni adalah hari Isnin. Saya kena explain balik benda ni tuan-tuan sebab saya sangat yakin ada beberapa orang yang first time join malam ni sebab sebahagian tuan-tuan saya nak minta komen sikit siapa-siapa yang datang ke page saya ni sebab saya live malam tadi. Malam tadi saya live dengan Ustaz Syahbudin. Saya dapati ramai sangat yang add saya dekat personal Facebook saya. Ramai sangat yang subscribe YouTube saya. Dan ramai sangat yang like Facebook Facebook ni lah bermula malam tadi sampai pagi ni. So, saya nak minta tolong sekejap. Siapa-siapa yang baru like Facebook ni, lepas tu baru hari ni, sekarang, baru first time nak tengok Tadabur Kontot ni, tolong komen kat bawah, saya first time. Ha, saya nak tahu juga, saya first time tu siapa dia. Ha, sebab apa? Sebab saya dia lah nak tengok. Berapa ramai yang first time. Saya nak explain terutama sekali dekat orang yang baru, ini siri Tadabur Kontot. Siri Tadabur Kontot ni motifnya adalah pada setiap hari Isnin dan setiap hari Jumaat, kita akan mulakan pagi kita dengan sedikit tanah berkontak lingkungan 15-20 minit daripada 8.30 sampai pukul 8.50. Motifnya adalah untuk kita mulakan pagi kita dengan Quran pagi, minggu, pagi Isnin pagi hari pertama kita bekerja dan juga hari Jumaat hari terakhir kita bekerja di kebanyakan negeri dekat Malaysia ni Kita nak mulakan pagi kita dengan Quran Moga-moga bila kita mulakan pagi kita dengan Quran Maka ke depan-depan hari tersebut akan jadi lebih baik So pagi ini, pagi hari Isnin, lima hari bulan Kita akan mulakan dengan Quran Moga-moga ke depan ia akan jadi lebih baik Insya Allah itulah motif kita buat Tadda Berkontor ini Insya Allah Seterusnya tuan-tuan, kita nak bincang sekejap uh, Hari ini, Tadda Berkontor siri yang seterusnya ni Kita nak Tadda ayat mana? Hari ni, kita nak tadabur ayat mana? Tuan-tuan, hari ni kita nak tadabur intro kepada Surah Ibrahim. Hari ni, kita nak tadabur intro kepada Surah Ibrahim. Terpadamlah pula saya punya sistem ni. je eh. Hari ni, kita nak tadabur intro kepada Surah Ibrahim. Iaitu, kita semak ayat 1 dan ayat 2. Uh, Maaf. Intro pula. Betullah. Intro. Kemudian, kita skip. Kita pergi ayat 4. Surah Ibrahim. Surah yang ke-14. Kita baca ayat 1. Kemudian, kita skip. Pergi ayat 4. Ha, kita nak tanda berdua bahagian ni sahaja. Ayat satu surah Ibrahim, Allah buat satu klaim. Apa klaim dia? Ini kita semak baik. Ayat satu surah Ibrahim, ini klaim daripada Allah Ta'ala. Allah bagi tahu dekat kita. Allah kata, Kitabun anzalnahu ilaika li tukharajan nas minal zulumat ila nur biizni rabbihim. Tuan-tuan, Allah buat klaim bahawa kitab ini merujuk kepada Quran. Anzalnahu, kami turunkan kitab ini kepada kamu. Kamu tu seorang sahaja. So, kamu tu Nabi Muhammad li tuhrijan nas untuk dengan turunnya Quran ini kepada kamu bolehlah kamu keluarkan orang ramai manusia minaz zulumat daripada kegelapan-kegelapan yang banyak itu ila nur kepada satu cahaya bi izni rabbihim dengan izin Tuhan kamu so kitab ini Allah bawa turun bagi kepada Nabi Muhammad fungsi kitab ini untuk dikeluarkan orang ramai daripada kegelapan-kegelapan yang banyak, kesesatan-kesesatan yang banyak itu ila nur, kepada satu cahaya, kepada satu kebenaran dengan izin Tuhan kamu. Ada dengan izin Tuhan mereka. Ayat ringkasnya adalah Quran ini hanya boleh mengeluarkan orang daripada sesat kepada kebenaran, daripada gelap kepada cahaya ini dengan izin Tuhan, bukan dengan izin Nabi Muhammad. Nabi Muhammad boleh usaha, para pendakwah kita boleh usaha tapi kalau Allah izin, Quran yang disampaikan itu boleh keluarkan orang daripada kegelapan kepada cahaya. Cahaya tu cahaya apa? Hujung. ila siratil azizil hakim. Cahaya itu adalah jalan Al Aziz Al Hamid. Jalan Allah, jalan yang dihormati, jalan Allah yang dihormati kerana kuasa je, Al Aziz, jalan Allah yang Al Hamid, Allah yang ter guru puji. Baik, itu statement daripada Quran. So saya nak ingatkan dekat sini. Quran boleh mengeluarkan orang daripada gelap kepada cahaya itu. Quran boleh uh, mengeluarkan orang daripada gelap kepada cahaya, mengeluarkan orang daripada sesat kepada kebenaran. Itu benda yang telah kita establish dalam tanda berkontak kita banyak siri-siri terdahulu. Apa yang baru hari ni, jangan kita recall apa kita study dulu. Dulu kita sebut Quran boleh menghidupkan hati-hati yang mati. Dulu kita kata Quran boleh jadi petunjuk. Dulu kita telah discuss dan establish fact bahawa Quran ini satu bentuk furqan dan satu bentuk alkitab daripada Allah. Dan baru sahaja hari Jumaat lepas untuk proses mendalami Quran ini, apa yang saya dah sarankan antara benda yang kita study dulu adalah kemahiran bahasa Arab itu, mendalami ataupun cuba mendalami bahasa Arab itu penting untuk kita bertadabbur Quran, memahami Quran. Maka pada hari Jumaat lepas saya telah pesarkan kan bagi siapa yang berkesempatan study lah bahasa Arab sebab Quran ni berbahasa Arab. Lalu dengan study bahasa Arab itu kita akan lebih faham Quran. Maka pada hari Jumaat lepas kita study macam tu Hari Sabtu, hari Ahad dan hari ni hari Isnin. Berarti dah 2 malam, 2 hari dah tuan-tuan berfikir-fikir, macam mana aku nak faham Quran kalau nak tahu bahasa Arab dulu? Macam mana aku nak faham Quran kalau aku nak kena pergi ikut kursus Arab dulu? Lambat sikitlah kan? Maka tuan-tuan, adakah Quran ni hanya akan memberi petunjuk kepada golongan-golongan yang tahu bahasa Arab? Dan tadi Allah kata, Allah nak keluarkan orang ramai daripada gelap kepada cahaya tu, mesti nak kena tahu bahasa Arab dulu ke baru dapat cahaya itu. Maka tu Jom kita semak surah sama tapi kita skip ayat 2, skip ayat 3, kita pergi dekat ayat 4. Ayat 4 Allah berfirman, "Wa ma arsalna min rasul illa bi qaumihi." Tidak Allah utuskan seorang rasul melainkan Allah utuskan rasul itu bi lisani qaumihi, akan bercakap guna lidah kaum dia. Akan bercakap guna bahasa kaum dia. Untuk apa? Li yubayyin lahum untuk rasul itu menerangkan, menjelaskan kepada orang-orang itu, kepada kaum dia sendiri. Bermaksud tuan-tuan, mesti ada watak rasul dan watak rasul itu berfungsi untuk menjelaskan kepada kaum dia. Menjelaskan apa? Menjelaskan al-Quran yang boleh mengeluarkan orang daripada gelap kepada cahaya itulah menjelaskan Al-Qur'an yang asalnya bahasa Arab tapi Rasul yang menyampaikan itu, dia mungkinlah mahir bahasa Arab. Dia boleh explain dalam bahasa, contoh, bahasa Melayu yang mudah untuk tuan-tuan faham. So, ayat ini bagi tahu, kalau Allah hantar Rasul, pasti Allah hantar Rasul kepada mana-mana kaum dan Rasul itu mesti berbahasa dengan bahasa kaum itu. Sekarang tuan-tuan, kita cakap dalam konteks Malaysia, kita orang Melayu. Bercakap bahasa Melayu. Adakah Allah ada hantar Rasul berbahasa Melayu dekat Malaysia ataupun Nusantara ni? Adakah? Maka, tuan-tuan, nak menjawab statement itu, kita kena faham dulu apa itu Rasul. Rasul, terjemah bahasa Melayu, utusan. Rasul, terjemah bahasa Melayu, utusan. Postman. Okay? Utusan. Postman. Jadi, tuan-tuan, satu orang macam Nabi Muhammad, kita gelar baginda Nabi Muhammad selaku Rasul Allah. Rasul kepada Allah. Utusan Allah zaman Nabi dulu, apabila Nabi Muhammad menghantar sahabat-sahabat dia untuk pergi luar daripada Madinah Untuk berdakwah ataupun untuk apa-apa tujuan Orang setempat di tempat baru itu akan memanggil pendakwah yang Nabi hantar sebagai Rasul Min Rasulillah Utusan dari utusan Allah Jadi, menjawab soalan yang kita timbulkan tadi Adakah ada utusan Allah, Rasul Allah yang sampai ke Malaysia ini Yang bercakap dalam bahasa Melayu Tuan-tuan, Rasul Allah yang datang ke Malaysia ni tidak ada lah. Tidak ada. Tapi kalau Rasul min Rasul min Rasul min Rasul min, Rasul, min Rasulillah ada. Kalaulah ada utusan dari utusan dari utusan dari utusan dari utusan Allah ya dekat Malaysia ada dekat Jepun ada dekat Indonesia ada dekat negeri-negeri dan daerah-daerah tuan-tuan pun ada sesiapa yang melakukan ataupun meneruskan legasi kerja dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam somehow dia adalah rasul Allah Tuan-tuan, jangan silap faham, jangan silap kot Rasul Allah yang saya maksudkan adalah dia meneruskan tugas Rasul Jadi, demikian bagaimana Allah menurunkan wahyu untuk mengeluarkan orang daripada gelap kepada cahaya Dan dia tak berhenti di situ Allah akan hantar Rasul yang bercakap dalam bahasa kaum Bila Rasul itu dihantar, bercakap dalam bahasa kaum yang dia dakwah, prospek yang dia dakwah Liubayyinalahum Untuk Rasul itu buat penerangan kepada mereka. Maka tuan-tuan cuba tanya diri sendiri, kita yang duduk dekat Malaysia ni, ah sikit sangatkah orang yang melaksanakan tugas rasul untuk menyampaikan agama kepada tuan-tuan? Sikit sangat ke? Banyak, bukan sikit. Bahkan di Malaysia ni kita antara tanah yang Allah suburkan dengan majlis-majlis ilmu dan juga para ustaz, para asatizah dan juga para pendakwah kita yang ramai ini. Bahkan kalau kita nak bercakap tentang Quran semata-mata pun Su so, uh, Malaysia ni adalah negeri yang subur untuk kita belajar al Quran, tafsir Quran ataupun apa-apa yang berkaitan Quran daripada para ustaz-asatizah yang berbeza. So tuan-tuan, saya mahu balik. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisan qawmihi lahum. Maka tuan-tuan, uh, kami tak utuskan seorang rasul melainkan rasul itu mesti cakap bahasa lisan kaum dia, lidah kaum dia liyubayyana lahum. Maka tu apa motif Allah hantar Rasul cakap bahasa kaum? Ayat lepas tu Allah kata, Fa, maka, bila Allah hantar Quran selaku petunjuk, kemudian Allah hantar Rasul untuk bagi perang pula, Allah hantar pendakwah untuk terangkan pula, Fa, maka, oleh itu, lantas, Yudillullah mayyasha wa yahdi mayyasha. Bila Quran dah sampai, para Rasul, para pendakwah yang nak terangkan Quran pun dah ada, yudillu llah man yasha Allah sesatkan siapa yang Allah kehendaki wayhdi man yasha Allah beri petunjuk kepada siapa yang Allah kehendaki maka tuan-tuan kalau kita dah ada dua-dua konten -dua itu kita telah ada Quran yang boleh diakses kita ada pula rasul ada pendakwah yang boleh menerangkan tapi tuan-tuan ada orang yang ros, uh, akses terhadap Quran dah ada apps dekat handset dia pun ada lah Quran Kemudian dekat almari rumah dia pun dah ada dah Quran. Kemudian dalam TV dia pun dah ada dah rasul-rasul yang boleh menerangkan Quran. Ada dekat YouTube dia pun boleh dah menerangkan Quran. Dekat surau masjid dia surau dia pun ada menerangkan Quran dan dekat pejabat dia pun kadang-kadang ada kelas talaqi Quran tapi dia tak mau pergi access. Dia tak mau pergi jumpa rasul itu. Maka tuan-tuan Allah sebut kalau dua-dua ramuan tu dah ada, yudillahumma yasha wa yahdi man yasha Allah sesatkan siapa yang Allah nak Allah beri petunjuk kepada siapa yang Allah nak apabila hidangan dah ada depan muka tapi kita tak angkat tangan kita untuk menjamah makanan tersebut ia bukan lagi masalah Allah Subhanahu wa taala it is 100% on our self justru itu tuan-tuan kita kena ambil kesempatan lah apabila Sos kita, sumber kita, Quran boleh diakses dan kemudian Allah meriahkan lagi bumi Malaysia kita ni dengan para rasul yang bercakap bahasa yang kita kenal, bahasa yang kita familiar. Uh, apa penting rasul bercakap dalam bahasa kaum? Uh, saya nak tunjuk tuan-tuan bagaimana keadaan rasul bercakap dalam bahasa kaum tu penting. Tengok gambar ini. Ini saya saya screenshot ataupun saya copy daripada uh, The Meaning of the Glorious Quran. Ini adalah satu buku, kalau nak sebut kitab, kita boleh sebut ini adalah kitab terjemahan Quran. The meaning of the glorious Quran Siapa tulis? Muhammad Marmaduke Pichal Saya tak boleh sebut Pichal Muhammad Marmaduke Pichal Tuan-tuan, ini terjemahan Al-Quran uh, Al-Fatihah ni eh? uh, Kita tengok bahasa, -bahasa Inggeris je Cuba tengok tentang, bagaimana sahabat kita ni Pichal ni, dia terjemah Quran bahasa Inggeris Dia terjemah Fatihah We alone, we worship We alone, we ask for help Show us the straight path the path of those whom thou hast favored, not the path of those who earn thy anger, nor of those who go astray. Tuan-tuan, benda apa dia tulis tu? Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok, bahagian-bahagian yang saya merahkan itu, itu adalah bahasa Inggeris klasik. Bahasa Inggeris yang ke Shakespearean. Masa saya sekolah dulu ada belajar literature bahasa Inggeris, itu bahasa-bahasa literature. Bahasa-bahasa sastra bahasa Inggeris. Tuan-tuan, sahabat kita buat satu buku yang sangat baik. Terjemahan Quran yang sangat baik. Pichal buat satu terjemahan Quran yang sangat baik. Tapi, tuan-tuan, terjemahan dia itu adalah terlalu bersastra sangat sehingga kan, kita orang Melayu yang ti... Um, <coughs> kita orang Melayu yang mahir bahasa Inggeris pun sekadar-kadar sahaja. Kalau kita memilih terjemahan bahasa Inggeris yang terlalu puitis seperti ini, Instead of dia memberi pemahaman, dia akan memberi lebih confused. Justru itu tuan-tuan, sebab itulah mesti kena ada Rasul, karya daripada Rasul Yang mana karya itu mesti dalam bahasa kaum Contohnya, bukan salah picau, bukan Buka terjemahan Quran yang picture buat yang high level sangat bersastra Inggeris itu Ia bukan untuk tuan-tuan dan saya Dia bukan untuk kita yang setakat belajar bahasa Inggeris sampai tingkatan lima no, no, Bukan, bukan Dia bukan untuk kita Dia adalah untuk orang-orang By the way, kalau kita semak balik kenapa picture menulis benda ni Picture ni satu orang tak salah saya dia Yahudi Yang masuk, yang mana dia masuk Islam Kemudian dia telah pun mengarang Quran yang Yang literature dia tinggi Sebab dia adalah uh, sastra bahasa Arab Bahasa Inggeris dia adalah satu orang yang mahir bahasa Inggeris, sastra bahasa Inggeris. Dia nak buat satu terjemahan yang boleh yang boleh setanding dengan King James Version, Christian. Christian dia ada King James Version Bible. Yang mana kalau tuan-tuan baca King James Version ni pun memang bahasa dia sangat puitis, sangat Shakespeare sangat. Justru itu picture buat terjemahan ini untuk cater audience itu. So, Pichel buat terjemahan yang sangat puitis ini untuk audien-audien itu. Pichel bercakap dalam bahasa kaum itu. Maka tuan-tuan kalau tuan-tuan nak faham Quran, uh, mungkin tak kenalah kalau tuan-tuan pun nak study bahasa Pichel tersebut sebab dia literasi Inggeris yang mendalam. Maka tuan-tuan sebab tu kita kena ada karya terjemahan bahasa Melayu yang bahasa Melayu kita. Dekat Malaysia ni tuan-tuan kadang-kadang bila kita semak terjemahan dia terjemahan Indonesia Pun sedikit spoil jugalah Bagi kita yang duduk kat Malaysia ni Tuan-tuan doa-doa kan Moga-moga ada asatizah kita Yang boleh keluarkan terjemahan Bahasa Melayu yang santai Seperti bahasa pasar kita sehari-harian Sebab Ia lebih mudah faham Dia dalam bahasa kaum ha? Dalam bahasa kaum Saya nak bagi contoh lagi tuan-tuan Bagaimana mesti bercakap bahasa kaum Ini contoh ini contoh daripada satu kitab uh, Tullab Sheikh al -Fatrani. Ini tokoh besar Tokoh besar dalam agama kita di Nusantara Tokoh besar Para ulama di Nusantara Syekh Daud al Fathani. Ini daripada kitab dia Buratul Tullar Tuan-tuan tengok Cara dia menulis kitab Hak tepi tu Kitab kuning orang panggil kan Itu cara menulis kitab dulu Saya sangat yakin Kalau tuan-tuan ada simpan kitab ni di rumah Kalau tuan-tuan baca Mungkin tuan-tuan garu kepala je pun Why? Satu sebab cara dia menulis itu Tak kena dengan selera kita yang moden. Dia tak buat perenggan macam perenggan kita zaman moden ini, dia tak ada tanda bacaan macam tanda bacaan kita zaman moden ini dan dia juga uh, guna bahasa bahasa Melayu tulisan Jawi yang yang dulu. Bukan Jawi yang anak kita belajar kat sekolah, dia Jawi zaman dulu. By the way, kena sebut juga Syekh Abd Fatani ni dia hidup zaman kita tak merdeka lagi pun. Uh, dia sangat ulama Nusantara yang sangat awal. Justru tuan-tuan, jom kita terjemah bahasa Melayu sekejap bahagian yang dia tulis tersebut. Ini bahasa Melayu yang seketul-seketul translate. Eh? Dan makruh lagi bida'ah bagi orang yang kematian. Memperbuat makanan, mengseru segala manusia atas memakan akan dia. Dahulu dari menanam ia atau kemudian darinya. Seperti yang diadatkan kebanyakan manusia. Dan demikian lagi makruh lagi bid'ah Bagi segala setiap yang diseru itu Memperkenankan seruannya Tuan-tuan dia nak cerita apa kat kita ni Tuan-tuan actually apa yang Syekh Dua Lefah nak cerita kat kita tu Simple je pun Tapi oleh kerana bahasa Melayu yang dia gunakan Adalah bahasa Melayu yang sedikit kuno Bila kita compare dengan bahasa kita hari ni Maka sebahagian orang nak faham atas bawah susunan ayat dia tu kita tak faham hari ni. Ini menunjukkan bahawa ini menunjukkan bahawa karya ini adalah karya yang tidak bercakap bahasa kaum merujuk kepada bahasa kita secara harian setimpal hari ini. Secara harian hari ini. Jadi tuan-tuan, kitab hebat seperti itu, saya masih ingat Datuk Hasan Din. Hasan Din. Datuk Dr. Hasan Din, dia pernah keluarkan satu terjemahan, eh, bukan saya tak pasti nak sebut terjemah atau tidak, saya ingat dia ada keluarkan uh, semula kitab-kitab Melayu lama ini tapi dia olah dalam bahasa Melayu hari ini. Ini satu kerja yang baik. Dia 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 translate balik kitab-kitab Melayu lama ini tapi dalam bahasa yang lebih contemporary, dia buat perenggan, dia buat tanda bacaan, dia buat bahasa harian kita. Ini contoh yang baik bagaimana karya-karya para ulama lama dijaga dengan baik dalam bahasa hari-harian bahasa kaum. Jadi tuan-tuan, kalau kita mengajar di masjid surau pun, kalau kita memilih untuk baca kitab kuning pun, tapi tak kenalah kalau kita membaca kitab kuning tapi kita masih lagi menerangkan kepada orang dengan laras bahasa zaman dulu. Sebab kita hidup sekarang, kita kena cakap bahasa kaum sekarang. Jelas tuan-tuan? Mesti ada para pendakwah yang ditugaskan ataupun para pendakwah yang telah melaksanakan tanggungjawab mengajar umat Islam, mengajar manusia zaman sekarang dengan bahasa kaum sekarang. Tuan-tuan, saya Melayu. Saya Melayu. Sebahagian kawan-kawan kita Muslim di Malaysia ni bukan Melayu. Mereka Muslim tapi mereka bukan Melayu. Mungkin, saya dalam kelas Tadabur ada bukan Melayu yang ikut kelas Tadabur saya. Alhamdulillah. Tapi cuba tuan-tuan, cuba tanya diri sendiri. Saya menerangkan agama dari Islam ini menggunakan lidah Melayu saya. Bahkan saya ni pekat pula bahasa Kedah saya tu. Ha, malam tadi saya live, ada orang kata ustaz tu cakap kasar sangat tu. Oh. Tentang kalau orang kedah dengar saya cakap ni normal lah. Ha? Macam saya dengar, macam saya dengar Azhar Idrus, dia orang Tengganu. Ha? Dan Tengganu dia pula pekat. Mas, seperti mana saya mendengar Azhar Idrus bagi saya, Wih, kasar lah ustaz ni. Eh. Sedangkan bahasa bahasa dia tu slang dia tu Normal lah dia Tengganu. Saya lah rasa kasar. Demikian jugalah ada orang mendengar saya dia rasa kasar. Poin dia kat sini adalah Saya cakap bahasa Melayu Dan bunyi Melayu saya bunyi kedah pula tu Mungkin sebahagian tuan-tuan kurang tangkap Ada kawan-kawan pelajar kita daripada Indonesia Ada bahasa-bahasa, ada istilah yang saya guna Orang orang Indonesia ataupun orang Singapura kurang capture Maka tuan-tuan, bila ada perkara-perkara begitu Sebab itu mesti ada bahasa kaum daripada ustaz yang lain Sebab saya tak boleh nak cater semua kaum Paling besar pun saya boleh cater orang-orang yang berbahasa Melayu lah itu pun kalau Melayu yang hampir sama dengan bahasa yang saya guna. Jadi tuan-tuan, kalaulah kita ada audien yang contoh Cina Muslim di Malaysia ni. Dia boleh belajar dengan saya dengan syarat dia mahir bahasa Melayu. Tapi tuan-tuan, kalaulah orang yang sama boleh belajar Quran daripada orang seperti Dr. Firdaus, uh, Firdaus Wong. Ataupun Hussein Yi. Ataupun pada Lim Joy Soon, Mereka itu juga Muslim tapi bercakap bahasa Cina, bahasa Mandarin. Bukankah Orang itu boleh difahamkan lebih lagi apabila penyampainya boleh berbahasa Mandarin ataupun tuan-tuan budak-budak. Tuan-tuan budak-budak darjah 1 tadika tu sebut. Saya rasa apa yang saya sedang cakap sekarang, kalau tuan-tuan buka video ni depan anak tuan-tuan yang tadika itu, mungkin dia tengok dan dia kata benda apa ustaz ni? What? <laughs> Sebab saya bercakap dalam laras bahasa orang dewasa. Untuk saya pergi mengajar apa saya sebut tadi kepada budak-budak tadika tu, saya tak bercakap dalam laras bahasa kaum budak tadika itu. So, kita tengok macam mana cikgu-cikgu kita yang tadika mengajar budak tadika. Kan nampak happy, nampak nampak santai-santai, nampak kekanak-kanakan sikit. Itulah bahasa kanak-kanak. Itulah bahasa kaum. Jadi, tuan-tuan, kalau kita nak mengajar agama kepada budak-budak pun, ustaz ataupun yang mengajar itu kena bercakap bahasa kaum budak-budak itu. Hmm, sebahagian contoh dekat Malaysia ni, Indonesia lebih tepat lagi, kita ada pelawak, kita ada komedian uh, Zawin. Dulu Zawin masuk Maharaja Lawak Mega. Ha? Tuan-tuan, dia itu dia menyampaikan poin-poin agama dalam bentuk humor. Tuan-tuan, saya tak boleh buat lawak. Saya tahu saya boleh saya buat lawak sikit tapi saya tak ada lah sampai boleh naik atas pentas. Zawin boleh boleh naik atas pentas. Audien yang bercakap dalam bahasa lawak itu adalah audien dia. Maka tu tuan, dia gunalah kemahiran dia bercakap dalam bahasa lawak itu Bahasa audien dia tu untuk menyampaikan agama, menyampaikan Quran Point dia, point dia adalah Setiap orang ada bahasa kaum masing-masing Setiap orang mesti ada da'i masing-masing, bidang masing-masing So, kita boleh cakap bahasa apa? Sebahagian orang boleh menyampaikan agama dalam karya muzik dia Itu bahasa dia Maka dia sampaikan Ada orang boleh menyampaikan agama dalam bahasa filem dia Bahasa drama dia Ha? Kita ada Mawi buat filem, dia nak menyampaikan poin-poin agama dalam tu. Kita ada Shamsul Yusuf yang mula cenderung buat filem-filem yang ber-kontenkan agama. Dia bercakap bahasa tu. Saya sangat yakin kalau kita panggil Shamsul Yusuf nak ulang balik apa saya ulang tadi, mungkin dia pun tak boleh bercakap bahasa kaum seperti saya cakap ni. Tapi dia boleh bercakap dalam bahasa drama, bahasa filem. Moga Allah rahmati. So tuan-tuan, agama ini kita kena saling lengkap melengkapi. Rasul Para utusan kena saling lengkap melengkapi agar kita semua bercakap dalam bahasa kaum, kereta, audien dan kaum masing-masing. Wallahu a'lam. Maka tuan-tuan, tuan-tuan dapat sesuatu hari ini. Kalau tuan-tuan dapat sesuatu hari ini, saya nak minta tuan-tuan komen di bawah saya dapat sesuatu hari ini. Dan siapa-siapa yang baru join kerana live saya malam tadi, siapa-siapa yang baru like kerana live saya bersama Ustaz Syahabudin malam tadi, Minta komen di bawah Saya first time hari ini Moga-moga tuan-tuan dapat sesuatu So, tuan-tuan dapat sesuatu bermanfaat hari ini Kalau dapat sesuatu bermanfaat Selain daripada komen Klik button share Tulis kat status Alhamdulillah Saya dapat sesuatu bermanfaat hari ini InsyaAllah Terima kasih tuan-tuan Pagi yang baik Assalamualaikum Alhamdulillah Semoga pagi anda lebih baik Siri tadi berkontot sebentar tadi dan juga banyak perkongsian lain di Algebra ini adalah insentif percuma hasil sumbangan infak orang ramai. Seandainya anda ingin untuk sama menyumbang, maka sumbangkan ke akaun bank yang tertera. InsyaAllah, jumpa saya pada siri yang seterusnya. Assalamualaikum. Moga Allah ganti dengan yang lebih baik. Semoga pagi anda lebih baik. Siri tak ada sebentar tadi dan juga banyak perkongsian lain di Aljibra ini adalah insentif percuma hasil sumbangan info orang ramai. Seandainya anda ingin untuk sama menyumbang, maka sumbangkan ke akaun bank yang tertera. InsyaAllah, jumpa saya pada siri yang seterusnya. Assalamualaikum. Moga Allah ganti dengan yang lebih baik. Semoga pagi anda lebih baik Siri tanda berkontot sebentar tadi Dan juga banyak perkongsian lain di Algebra ini Adalah insentif percuma hasil sumbangan infak orang ramai Seandainya anda ingin untuk sama menyumbang Maka sumbangkan ke akaun bank yang tertera InsyaAllah jumpa saya pada Siri yang seterusnya Assalamualaikum Moga Allah ganti dengan yang lebih baik Semoga pagi anda lebih baik Siri tanda berkontak sebentar tadi Dan juga banyak perkongsian lain di Algebra ini Adalah insentif percuma hasil sumbangan infak orang ramai Seandainya anda ingin untuk sama menyumbang Maka sumbangkan ke akaun bank yang tertera InsyaAllah jumpa saya pada Siri yang seterusnya Assalamualaikum Moga Allah ganti dengan yang lebih baik